Ain Azizul Hasni Awang bersetuju untuk menyertai program podium Institut Sukan Negara ISN dan Kementerian Belia dan Sukan. Pemenang pingat gangsa acara Kirin di Kejohanan Dunia UCI London kemarin mengucapkan terima kasih kepada Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar dan ISN kerana memberikan kepercayaan kepada dirinya menyertai program podium. Azizul menegaskan kesempatan itu akan digunakan sebaik mungkin bagi memastikan sasaran emas pertama negara di Olimpik tercapai. Program podium baru dilancarkan nantinya early this year by our Sport Minister Khairi Jamaluddin. Saya memang happy dan teruja dipilih untuk menjadi sebahagian daripada program tersebut. Banyak benda-benda baru dan something different lah yang ditawarkan kepada mereka yang berada dalam program ini. Then this is the first big race dan juga first big achievement untuk team program podium ini. Saya happy, at least saya contribute something and then this is a good start. Selain Azizul, seorang lagi pelumba basikal trek negara Fatiha Mustafa turut disenaraikan dalam program podium bersama jurulatihnya John Beasley. Untuk rekod, Azizul dan Fatiha sudah pun melayakkan diri ke Olimpik Rio Ogos depan menerusi acara Kirin dan Pecut.